Hai sahabat-sahabat. Assalamualaikum semua. Berjumpa lagi kita hari ini di channel Oh Horror Story. Terima kasih kepada sahabat-sahabat semua yang selalu hadir dan memberi support untuk channel Oh Horror Story. Semoga kita semua sihat dan dimurahkan rezeki selalu hendaknya. Sebelum itu, yang mana belum subscribe tu seperti biasalah. Silakan subscribe. Harap anda semua dapat membantu menaikkan subscriber channel ini supaya saya lebih bersemangat untuk berkongsikan kisah-kisah seram untuk anda di luar sana. Baiklah, tanpa membuang masa lagi, malam ini saya ingin membawakan kepada anda sebuah kisah yang ke-14. Kisah baru ini yang dikirim oleh sahabat kita melalui Telegram, yang itu kisah benar tentang pengalaman orang-orang kampung dan juga beliau sendiri. Jom, kita dengar. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Nama aku Farid. Hari ini aku nak kongsikan satu kisah seram dari sebuah kampung terpencil di Malaysia. Nama kampung ini adalah Kampung Kelubi. Kalau anda pertama kali dengar, memang bunyinya macam kampung biasa saja. Tapi di sebalik suasana tenang, ada satu rahsia besar yang orang lama-lama di sana tak pernah lupa. Di hujung kampung ini, berdiri tegak sebatang pokok tembusu yang sangat besar dan tua. Pokok ini katanya sudah ada lebih daripada 100 tahun lamanya. Batangnya besar, akar-akar menjalar sampai ke tanah dan rantingnya memayungi jalan kecil yang selalu digunakan oleh penduduk kampung. Pada siang hari, pokok ini nampak biasa. Kanak-kanak pernah bermain di bawahnya Ada juga orang tua yang duduk berehat sambil berbual-bual Tapi bila matahari terbenam Pokok ini jadi tempat yang orang kampung cuba elakkan Orang-orang tua selalu pesan Kalau boleh, jangan lalu bawah pokok tu bila malam Lebih-lebih lagi malam Jumaat Aku pada mulanya rasa benda tu hanya cerita untuk menakutkan budak-budak. Biasalah orang dulu-dulu kan suka buat cerita supaya anak-anak mereka tak berkeliaran waktu malam. Tapi bila aku duduk lama di kampung itu dan dengar cerita demi cerita daripada orang tua, hati aku mula rasa seram sejuk. Ada satu kisah yang paling banyak orang kampung ulang-ulang. Katanya Setiap kali malam Jumaat akan ada suara perempuan menangis perlahan suara tu datangnya dari arah pokok tembusu itulah mula-mula macam jauh perlahan seolah-olah ada orang sedang meratap dalam kesedihan lama-lama suara itu semakin dekat makin jelas sampai bulu roma meremang kalau terdengar Seorang pak cik pernah cerita pada aku Masa dia muda dulu Dia selalu balik lewat malam sebab kerja menoreh getah Jalan untuk balik rumah dia memang kena lalu bawah pokok tembusu tu Pada satu malam Jumaat Dia bawa balik hasil getah Letak dalam bakul besar Dan kayuh basikal perlahan-lahan Masa dia sampai dekat pokok tembusu tu Dia terhidu satu bau wangi Bau bunga kemboja yang menusuk hidung Dia berhenti sekejap Tengok sekeliling tak ada satu pun pokok bunga di situ. Tiba-tiba dia dengar suara perempuan menangis perlahan, panjang dan sangat sayu. Jantung Pak cik itu berdegup kencang. Dia cuba pandang ke arah suara itu dan katanya dari celah ranting pokok dia nampak kain putih terjuntai. Mula-mula dia ingat kain orang sidai. Tapi bila diperhatikan betul-betul, kain tu bergerak perlahan, seperti ada orang sedang duduk bertenggik di atas dahan. Pak Cik tu tak tunggu lama, dia kayuh basikal sepantas yang boleh sampai hampir terbalik. Esoknya dia demam dua hari, sebab teringat jelas wajah pucat yang menjeling ke arah dia dari atas pokok sejak itu Pak Cik tu memang tak pernah lalu jalan tu lagi kalau malam. Dia sanggup ikut jalan jauh asalkan tak berselisih dengan pokok tembusu tu. Bila aku dengar cerita tu, aku mula terfikir kalau hanya satu orang sahaja yang cerita Mungkin boleh kata itu hanya mimpi atau halusinasi Tapi hampir semua orang lama di kampung itu Bila ditanya Pasti ada pengalaman pelik mereka sendiri. Ada yang pernah dengar suara menangis, ada yang tercium bau wangi tanpa sebab, malah ada juga yang nampak bayangan perempuan berambut panjang berdiri tegak di bawah pokok pada waktu tengah malam. Aku mula percaya. Mungkin betul kata orang kampung. Pokok tembusu tua itu memang ada penunggu dan penunggu itu bukan sembarangan sebab sampai sekarang tiada siapa berani mengusik pokok itu ia dibiarkan berdiri di situ seolah-olah menjaga satu rahsia besar yang tak mampu dijelaskan oleh sesiapa pun sekarang ni aku nak cerita pula pengalaman aku sendiri diganggu oleh penunggu itu pada suatu malam tu, suasana kampung sangat sunyi. Jam menunjukkan hampir pukul 11 malam. Kebanyakan rumah di Kampung Kelubi sudah gelap. Hanya sesekali ada cahaya lampu minyak atau lampu kalimantan yang malap di beranda rumah lama. Aku baru saja selesai menunaikan solat Isyak dan berzikir di surau. Aku sengaja pulang lewat sedikit kerana berbual dengan imam kampung. Bila menangkah keluar dari surau Angin malam terasa dingin menusuk kulit Membawa sekali bunyi cengkerik yang bersaut-sautan dari semak tepi jalan Aku memilih jalan pintas untuk pulang ke rumah Jalan tu memang jarang dilalui orang pada waktu malam Kerana di hujungnya berdiri megah sebatang pokok tembusu tua Orang kampung percaya pokok itu berpenunggu Tapi aku selama ni tidak pernah peduli bagi aku semua cerita hantu hanyalah khayalan orang lama untuk menakut-nakutkan anak muda Jadi dengan langkah tenang aku terus berjalan menyusuri jalan tanah merah yang agak sempit tu Namun semakin hampir dengan kawasan pokok tembusu tua Derap langkahku terasa seolah-olah bergema lebih kuat daripada biasa Malam tiba-tiba menjadi terlalu sunyi Aku berhenti sejenak Hatiku mula rasa tidak sedap Ketika itulah Satu bau yang sangat wangi tiba-tiba menyapa hidungku Bau bunga kemboja yang begitu kuat Seolah-olah ada jambangan bunga diletakkan betul-betul di hadapanku Aku menoleh ke kiri, ke kanan Bahkan mendongak melihat sekeliling Tetapi yang ada hanyalah pohon buluh semak belukar dan jalan tanah yang samar-samar diterangi cahaya bulan. Tiada langsung pokok kemboja di kawasan tu. Degup jantungku mula bertambah laju. Aku cuba menguatkan hati melangkah beberapa tapak lagi ke hadapan. Namun, semakin hampir dengan kawasan pokok tembusu tua itu, semakin kuat bau wangi itu menusuk. Ketika aku menoleh sekali lagi ke arah pokok, Tiba-tiba dari ekor mataku aku ternampak sesuatu. Bayangan hitam. Seorang perempuan. Berdiri tegak betul-betul di bawah dahan pokok tembusu. Rambutnya panjang menjuntai menutupi hampir seluruh wajah. Tubuhnya kaku seolah-olah sedang menunggu seseorang. Aku terdiam tekak terasa kering Bulu roma ku meremang Aku cuba meyakinkan diriku bahawa itu mungkin bayangan pokok atau silap mata kerana cahaya bulan samar-samar Dengan suara yang tersekat-sekat, aku mula membaca ayat kursi perlahan-lahan Tetapi, semakin aku membaca, semakin jelas kedengaran bunyi tangisan Suara tangisan perempuan Mula-mula perlahan, Kemudian semakin kuat, semakin dekat. Seolah-olah perempuan itu menangis tepat di telingaku. Aku mula panik. Aku menutup telinga dengan kedua-dua belah tanganku, namun suara tangisan itu tidak hilang, malah makin menusuk ke dalam kepala. Aku memberanikan diri menjeling sekali lagi. Ketika itu, perempuan itu sudah tidak jauh lagi. Bayang tubuhnya semakin jelas, baju putih lusuh Rambut kusut menutupi wajah pucat yang samar-samar kelihatan di balik helaian rambut Dan yang paling menakutkan Kakinya tidak mencecah tanah Tanpa berfikir panjang Aku terus menjerit kecil Kakiku spontan melangkah laju Aku berlari lintang pungkang meninggalkan kawasan itu Batu kecil dan ranting di jalan tidak lagi aku pedulikan Nafasku terengah-engah Peluh dingin membasahi wajah Sesekali aku merasa seolah-olah ada angin dingin mengekori dari belakang Seperti sesuatu berlari bersama-sama denganku Apabila rumahku mula kelihatan dari jauh Aku terus berlari masuk tanpa menoleh ke belakang Aku menutup pintu rapat-rapat Tubuhku menggigil hebat Suara tangisan itu hilang serta-merta Tetapi Bau wangi bunga kemboja masih melekat di hidungku Malam itu aku tidak mampu melelapkan mata Kerana bayangan perempuan berambut panjang di bawah pokok tembusu itu terus menghantui fikiranku Besoknya, cerita aku tersebar ke seluruh kampung Dari surau ke kedai kopi Sampai ke telinga orang-orang tua yang jarang keluar rumah semua orang bercakap tentang bau bunga kemboja Tentang bayang perempuan berambut panjang Yang aku nampak di bawah pokok tembusu tua itu Ada yang ketawa sinis Kata aku cuma terbayang-bayang Tapi kebanyakan orang percaya Sebab bukan sekali dua orang kampung pernah diganggu di kawasan itu Orang lama mula buka cerita Rupa-rupanya Bertahun-tahun dulu Ada seorang gadis kampung Yang jadi mangsa pembunuhan Namanya Siti Mariam Dia dikatakan cantik Periang dan disenangi ramai Tapi jodohnya malang Pada malam kejadian Dia keluar mencari adiknya Yang tak balik dari sungai Malangnya Dia tak pernah pulang keesokan pagi, orang kampung jumpa jasadnya di bawah pokok tembusu. Keadaannya cukup tragis. Bajunya koyak rabak, wajahnya penuh lebam dan matanya terbeliak seakan-akan masih menjerit meminta tolong. Sejak hari itu, kawasan pokok tembusu jadi keras dan tak ramai berani mendekatinya selepas maghrib. Ada yang kata roh Siti Mariam tidak tenang kerana kematiannya tidak pernah mendapat keadilan. Pembunuhnya tidak pernah ditemui ada juga yang percaya dia dijadikan korban amalan ilmu hitam. Apapun puncanya, satu hal yang pasti selepas kematian itu, pokok tembusu jadi tempat yang ditakuti. Ramai mengaku terdengar suara tangisan halus, bau bunga kemboja yang datang tiba-tiba. Malah ada yang terlihat bayangan perempuan berbaju kurung putih berdiri menunduk di pangkal pokok. Orang tua di kampung selalu pesan, Jangan cuba cabar. Jangan cuba singgah. Kalau terdengar suara menangis atau bau harum yang datang entah dari mana, cepat-cepatlah baca doa dan jauhkan diri. Kerana kata mereka, itu tandanya Siti Mariam sedang melintas, mencari sesiapa yang berani menegur. Malam itu, suasana di Kampung Kelubi sunyi seperti biasa. Hanya bunyi cengkerik dan sesekali salakan anjing dari jauh kedengaran. Jam di telefon menunjukkan hampir pukul 12.30 malam, waktu yang orang kampung anggap sebagai waktu paling keras aku bersama tiga orang lagi kawan aku iaitu Malik, Razif dan Hakim kami cuba mencabar diri kami melangkah perlahan menuju ke arah pokok tembusu tua yang terletak di hujung kampung kami hanya bawa lampu suluh kecil sekadar untuk panduan jalan tapi kebanyakannya bergantung pada cahaya bulan yang samar-samar di langit Mula-mula kami ketawa kecil, cuba hilangkan rasa takut. Malik yang paling berani berkata, "Alah, tak ada apalah. Orang tua-tua je suka takut-takutkan kita. Hantu mana ada?" Aku hanya diam. Walaupun aku pernah diganggu sebelum ni, aku tak mahu nampak lemah depan kawan-kawan aku. Hakim pula dari awal nampak gelisah. Langkahnya perlahan, sesekali toleh ke belakang seolah-olah bimbang ada sesuatu yang mengikori kami. Apabila sampai di bawah pokok tembusu itu, kami berdiri seketika. Pokoknya besar, batangnya lebar, dahannya meluas dan daunnya menutup sebahagian cahaya bulan. Keadaan jadi makin suram. Razif cuba bergurau. Kalau ada penunggu keluarlah jangan main sembunyi-sembunyi kemudian dia ketawa kecil tapi ketawanya mati bila angin tiba-tiba bertiup kuat ranting pokok bergesel menghasilkan bunyi mencucuk telinga Bau bunga kemboja tiba-tiba menusuk hidung kami. Bukan sekali, tapi makin lama makin kuat seperti ada seseorang menabur bunga di sekeliling kami. Hakim mula berpeluh sejuk, lampu suluh di tangannya bergegar. Aku rasa tak sedap hati ni, bisiknya perlahan. Malik masih cuba keras hati. Ah, jangan takut sangat. Itu semua kebetulan. Dalam sekelip mata, suasana jadi terlalu sunyi. Bunyi cengkerik pun hilang. Kami berempat mula perasan keadaan seakan-akan terhenti. Aku yang berdiri paling dekat dengan batang pokok menelan air liu. Dari ikut mata, aku ternampak sesuatu bergerak di sebalik dahan. Aku cuba fokus dan jelas kelihatan sesosok tubuh perempuan berbaju putih, rambut panjang menutupi muka, berdiri tegak sambil memandang ke arah kami. Eh, korang nampak tak? Suara aku tersekat. Malik yang tadinya lantang mula diam. Razif menyorotkan lampu suluh ke arah susuk itu Namun sebaik sahaja cahaya menyentuh Wajah pucat dengan mata merah menyala Terus terpancar jelas Sosok perempuan itu langsung tidak bergerak Hanya berdiri kaku Tapi matanya seakan menikam masuk jiwa kami Hakim terus menutup mulut dengan tangan cuba menahan jeritan. Malik yang cuba nak buktikan dirinya berani, dia menjerit, "Oi, siapa kau?" Saat itu, perempuan itu tiba-tiba mengangkat kepalanya sedikit, rambut panjangnya tersisir ke tepi, menampakkan wajah hancur dengan luka di pipi. Dari mulutnya keluar suara tangisan perlahan, kemudian bertukar menjadi jeritan nyaring yang memekakkan telinga. Jeritan itu membuatkan kami semua terduduk ketakutan. Razif terlepas lampu suluhnya, cahaya bergolek ke tanah. Aku cuba baca ayat suci dengan suara terketar-ketar, tapi setiap kali aku menyebut, suara jeritan itu makin kuat. Malik yang tadi berlagak berani kini menutup telinga sambil menangis ketakutan. Hakim pula terus pengsan di situ, tubuhnya terbaring kaku di tanah. Angin bertiup makin kuat Dedaun berterbangan Seolah-olah ribut kecil sedang melanda Sosok perempuan itu melayang perlahan mendekati kami Kain putihnya berkibar Aku terasa jantungku hampir terhenti Aku menggenggam tangan Malik dan menjerit Lari! Lari sekarang! Kami bertiga yang masih sedar Terus bangkit meninggalkan hakim yang terbaring Lari tanpa menoleh ke belakang Masa kami lari, bau bunga kemboja masih mengekori dan suara jeritan perempuan itu bergema di telinga kami makin lama makin jauh tapi cukup untuk menghantui fikiran kami. Kami tahu malam itu bukan sekadar cabaran tapi satu kesilapan besar kerana mencabar sesuatu yang kami tak faham. Sejak kejadian malam itu, suasana di kampung Kelubi tidak lagi sama. Orang kampung yang sebelum ini selalu lalu di jalan berhampiran pokok tembusu itu mula mengelak walaupun terpaksa berjalan jauh atau mencari jalan lain. Malam-malam di kampung itu semakin sunyi seolah-olah semua orang tidak berani keluar selepas isyak. Bunyi cengkerik, bunyi katak dan hembusan angin yang melalui daun-daun pokok sudah cukup membuatkan orang kampung seram sejuk. Ada orang kata, pokok tembusu itu bukan sekadar tempat roh bergentayangan, tetapi sudah lama menjadi rumah bagi sesuatu makhluk yang mereka panggil sebagai penunggu. Cerita demi cerita mula timbul. Ada seorang pak cik tua yang pernah menjadi imam kampung. Dia kata memang sejak di kecil lagi sudah ada larangan daripada orang lama supaya jangan bermain atau bergurau senda berhampiran pokok itu. Menurutnya, pernah ada budak-budak nakal cuba membanjat pokok tembusu, kononnya nak ambil buahnya yang jarang berbuah. Namun, budak itu jatuh dengan cara yang pelit Bukan sebab ranting patah Tapi macam ada tangan yang menolak Bila diselidik, budak itu demam panas selama seminggu Matanya terbeliak, mulutnya menyebut-nyebut nama seseorang yang tak dikenali Sejak itu, Orang tua kampung lebih berhati-hati dan berpesan supaya jangan sesekali bermain-main dengan pokok tembusu tersebut. Apa yang berlaku kepada aku dan kawan-kawanku menjadi sempadan. Kami yang menyangka ia hanya kisah dongeng akhirnya terpaksa menerima kenyataan bahawa bukan semua perkara boleh dirungkai dengan logik akal ada yang percaya itu adalah roh gadis malang yang mati dibunuh Namun ada juga yang yakin itu makhluk lain yang menumpang jasad roh gadis itu Untuk menakut-nakutkan manusia Seorang ustaz yang dijemput ke kampung berkata, ada kemungkinan makhluk itu sudah lama menghuni kawasan tersebut dan tragedi pembunuhan itu hanya menjadikan ia semakin kuat kerana ada darah yang tertumpah di situ. Sejak itu, Penduduk kampung membuat peraturan tak rasmi. Kalau ada urusan malam, mereka akan pergi secara berkumpulan. Dan kalau terpaksa juga lalu dekat pokok tembusu, mereka akan membaca doa dan jangan sekali-kali menoleh ke arah pokok. Ramai percaya kalau kita berani-berani menegur atau cuba melawan makhluk itu akan ikut balik sampai ke rumah. Pernah ada orang luar, seorang pemandu lori yang tak tahu menahu tentang cerita kampung itu, berhenti sekejap di tepi jalan untuk merokok. Katanya dia dengar suara perempuan minta tolong dari arah pokok tembusu Bila dia menoleh dia nampak bayangan wanita duduk mencangkung di dahan pokok Rambutnya berjuntai panjang sampai ke tanah Wajahnya kabur tapi matanya merah menyala Pemandu itu lari naik lori dan tak pernah lagi melalui jalan kampung itu sampai sekarang kisah ini menjadi pengajaran besar untuk orang kampung. Kadang-kadang kita terlalu yakin dengan logik, seolah-olah semua boleh dijelaskan dengan sains atau akal manusia. Tapi hakikatnya, alam ini luas dan ada perkara gaib yang wujud bersama kita, cuma ia tidak kelihatan orang lama selalu berpesan kalau ternampak sesuatu yang pelik jangan ditegur jangan dicabar kadang-kadang diam lebih selamat daripada cuba menjadi berani susu di kampung Kelubi masih berdiri teguh sampai hari ini Akar-akar tuanya menjalar keluar Batangnya besar dan daunnya rimbun Seolah-olah menyimpan segala rahsia yang tak pernah terungkai Waktu siang ia nampak biasa sahaja Malah ada yang kata nampak cantik Dengan bayang-bayang redup di bawahnya tapi bila malam menjelang Terutama bila angin sejuk bertiup Bau wangi bunga kemboja tiba-tiba menyelinap tanpa sebab Orang kampung tahu Penunggu itu masih ada Dia masih setia Masih mendiami pokok itu Menjaga rahsia lama yang tidak pernah terbongkar sepenuhnya Dan sampai hari ini Tiada siapa berani menyentuh atau menebang pokok tembusu itu Mereka percaya kalau berani melawan Bukan saja orang itu akan diganggu Malah seluruh kampung boleh ditimpa bencana jadi biarlah pokok itu terus berdiri menjadi tanda bahawa ada perkara dalam dunia ini yang lebih baik kita biarkan tersembunyi daripada kita cuba bongkar dan akhirnya menanggung akibatnya. Pokok tembusu di Kampung Kelubi bukan sekadar sebatang pokok tua. Ia adalah saksi bisu kepada satu rahsia seram yang masih hidup sampai sekarang. Demikianlah kisah Hantu Penunggu Pokok Tembusu di Kampung Kelubi. Kisah seram yang disembunyikan. Segala nama dan lokasi sebenar telah pun dirahsiakan. Kita akan berjumpa lagi di lain hari dengan kisah yang lain pula. Apa-apa pun jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng supaya anda semua tidak akan ketinggalan untuk kisah-kisah baru yang saya akan update nanti. Terima kasih kerana menonton Oh Horror Story. Jumpa lagi jika anda masih berani. Assalamualaikum. Bye bye.